Okey, akan pergi kepada logaritma. Logaritma, first kali kamu nak kena tahu formula kita bagi ke depan. So, ini ialah logaritma. So, kalau kamu nampak indices dah ada ataupun indeks kita dah bagi dan juga logaritma. So, yang kelima, keenam, ketujuh dan kelapan ni ialah logaritma. Enam, tujuh, lapan. Mungkin ada satu lagi formula yang kamu tak tahu. Kata kamu, kita boleh tukarkan contoh. Let's say cikgu buat log AB. Cikgu boleh tukarkan dia antara log kat sini ialah 1 per log BA. So, ni je formula yang kita tak bagi kat dalam exam. So, tolong tahu benda ni. Kalau kamu tak tahu pun tak apa. Tapi, bagusnya bila kamu dah tahu, benda ni akan senang. Okay? Ini kita bagi dalam exam. Kecuali yang atas ni. So, kalau kamu nak hafal yang ni, silakan cikgu personally hafal. Hanya disebabkan kerana memudahkan cikgu untuk jawab soalan. Ibu 19, ada satu soalan sahaja. Okay, sambung jawab. Dia jadi negatif satu tau. Sekarang kamu nampak dah sama, gantikan sahaja. So, kamu dapat negatif X. Siap. Soalan ni, soalan yang agak susah tapi dia ada teknik dia. So, kamu nampak darab kan? Dalam log ialah tambah. So, pecahkan dahulu. Log M kuasa. So, teacher nak punca kuasa ni kamu buat dalam indices C. Yang ni teacher buat ke depan So, 3, 2, M okay. Lepas tu, ingat tau, kalau kamu dapat macam ni, kamu perkan sahaja. So, kat sini kamu nampak X kan? So, letak sahaja X. Tapi, 1/2. So, dia jadi per dengan apa yang kat tengah-tengah ni. So, let's say kat sini ialah 2, kamu letak je 2. Kalau kat sini 1/2, letak je 1/2. Sama macam ni, kamu nampak ini M dengan M 1 kan? So, 3, kamu nak tulis 1 pun boleh. Per, nampak tengah-tengah ni? So, 1/2. And then, kamu boleh selesaikan. Siap. Okay, soalan nombor 17. So, dekat sini, seperti yang kamu nampak, dia bagi P sama dengan log AQ. Nyatakan syarat-syarat bagi A. Which is ramai pelajar tak tahu. Tapi janganlah risau. Yang kamu main teka pun tak apa. Walaupun ni soalan kebat. Dan markah dia ialah 1. So, kalau kamu tahu, tahu. Kalau kamu tak tahu, tak tahu. Sebab tu pentingnya kamu didedahkan dengan soalan SPM ataupun soalan-soalan trial yang berkaitan dengan soalan kebat. Okay? Dan soalan yang ni soalan yang biasa ya. Dapat P sama dengan log AQ. Kamu kena faham yang bahawa A ni tak boleh negatif. Okay? Bermakna, kamu kena faham yang bahawa A mesti lebih daripada kosong. Okay? So, dia tak boleh. Dia tak boleh negatif. Mana ada asas negatif kat situ. Okay? So, benda ni kamu nak kena faham logik dia. Seterusnya, yang kamu nak kena faham, P dengan Q ni, dia bukan nombor yang sama kan? So, A ni tidak boleh 1. Sebab kalau dia 1, kita bawa ke depan sini, macam kita nyahlok, kita akan dapat 1 kuasa P sama dengan Q. So, berada kat sini, let's say teacher buat darab, let's say P ni ialah 5. Dekat sini ialah 6. So, kalau 1 kuasa 5, kita akan dapat 1 juga. Benda tu tak boleh berlaku. So, benda ni dah salah. Okay, so A tak boleh kepada 1. Kepada B, kita jawab yang biasa. So, dia kata, ni soalan yang biasa kita keluar dari exam. So, ungkapkan Y dalam X. So, markah dia ialah 3. So, kita just ungkapkan sahaja. So, kalau teacher-teacher bawa naik atas benda ni. So, ingat tadi yang konsep yang kita buat tadi tu? Okay. Ingat 2 ni kat depan. Okay, nampak tadi yang teacher dah ajar tu? Alright, so this one kan? Okay, bawa ni atas. So, bila bawa ni atas, kita akan dapat tukar yang macam ni. So, cikgu just buat ni atas je. So, dia akan jadi log 3xy. Macam tu. Kalau kamu tak hafal, kalau kamu tak tahu formula yang ni, macam mana kamu nak buat kan?
So, tolong tahu benda tu eh. Teacher nak bawa naik atas benda ni. Okay. So, log. Okay. Kuasa 2. Okay. So, nampak dekat sini. Okay. Kuasa 2. Ingat XY ni. 2 ni milik XY. So, teacher cancelkan ni. Bermakna Y sama dengan XY. Dan teacher bukakan dia. XY. X kuasa 2. Y kuasa 2. Dia so jadikan Y tu single. Tukar tempat eh. Teacher just nak buat kamu nampak selesa. So nampak teacher dah tukar je macam ni. So Y kuasa 2, yang ni bawa ke sana jadi Y. Dan ni bawa sana jadi 1 per X kuasa 2. So yang ni kita cancelkan dia. So Y sama dengan 1 per X kuasa 2. Selesai. Okay, dia ialah 3. Mungkin benda ni nampak susah, tapi bila kamu dah praktis banyak-banyak, kamu akan nampak benda ni senang ya. So, formula dah ada. Nampak teacher letak formula ni kat sebelah dan teacher boleh selesaikan dia. So, log M 3, 2, 4 tolak log M 2 M per log M punca kuasa M. Yang besar dekat atas, yang kecil kat bawah pakai formula. Yang apa tu yang ni eh. So, yang ni up to you. Kamu nak jadikan dia log pun boleh. So, teacher jadikan log supaya teacher rasa benda tu senang. Cara dia ialah letak je macam ni dan letak 2 dekat depan. Simple macam tu. Tak nak pun tak apa. It's okay. Kamu boleh nyalok. Teacher buat benda ni supaya teacher nak kamu nampak kita boleh buat macam tu. So, seterusnya kita permudahkan dia. So, bila dapat macam ni, teacher tak nak dalam punca kuasa. Buat dalam 1 kuasa 1 per 2. Supaya benda ni kita boleh bawa ke depan. So, teacher cancelkan benda ni. Teacher letak ke depan. Okay. So, yang ni kita boleh cancelkan kan? So, bila cancelkan saja. Ni bawa naik atas jadi 2. So, again, cancelkan letak 2. Tak payah pun tunjuk benda tu. Kamu boleh je biar. So, yang ni teacher bawa ke atas. Macam tu eh. Yang ni nak bawa naik atas. So, teacher just cancelkan dia. Buat kurungan. Please jangan lupa buat kurungan. Sebab 2 ni milik 2M. So, buka apa tu, buat kurungan kat situ, faktorkan dia. So sekarang baru kita boleh masukkan dia. So tolak dalam apa tu log ialah bahagi. Kita nak gabungkan supaya kita boleh cancelkan dia eh. 2M kuasa 2. Okay. So macam tu. So sekarang sama dengan M kuasa 2. So teacher boleh cancelkan kat sini. Alright. And then yang ni kamu nak bukakan pun boleh. So teacher bukakan sahaja eh. 2 kuasa 2, 4. M kuasa 2 sama dengan M kuasa 2. Sekarang kita boleh selesaikan. Yang ni bawa ke sana. Yang ni teacher bahagikan eh. So 3, 2, 4 bahagi 4. Kita dapat 81. So 81 M kuasa 2 darab dengan M kuasa 2. Kita akan dapat M kuasa 4. Okay, check 3 kuasa 4. Kita dapat 81. So bermakna 3 kuasa 4. So bila kuasa dah sama, maka M sama dengan 3. Selesai. So buat benda yang mudah. Cancel, cancel, cancel. Tapi jangan padam benda tu ya, sebab itu ialah jalan kerja kamu. Okay. Good luck. Bye. So untuk logaritma, actually untuk pengetahuan kamu, logaritma untuk paper 1 hanya keluar satu soalan saja. Tapi soalan dia biasanya ialah 3 hingga 4 markah. So please lah, kamu kena faham eh. So kalau satu soalan, markah dia ialah 3 hingga 4. Why kamu nak risau sangat pasal benda tu? Okay, so kalau teacher jadi kamu, let's say lah kamu betul-betul tak suka dengan logaritma, jangan jawab. Okay, sacrifice logaritma untuk bab yang lain, untuk tajuk yang lain. Tajuk yang lain yang bagi markah banyak. Okay. So, unless kamu betul-betul nak tahu pasal logaritma, sebenarnya logaritma sangat mudah. Mungkin chapter dia agak menakutkan untuk kamu, tapi lama-lama kamu nampak benda tu sebenarnya senang sahaja. Dan hakikatnya nanti bila kamu masuk universiti, kamu masuk foundation ataupun asasi, matrix, kamu akan ada, kita panggil calculus. Dan calculus memang ada log. So that's why whether you like it or not, right now kalau kamu tak boleh jawab pun, kamu mesti kena jawab masa time masuk you nanti. So teacher akan ajar tips teknik dia macam mana, dan sebenarnya dia senang saja. Please practice, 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 practice sampai kamu okay. Cari soalan dan kamu akan nampak soalan dia tak berubah, dia sama je. Okay, so practice sampai kamu okay. Good luck.